Assalamualaikum dan selamat sejahtera tuan dan puan. Hari ini bersama saya Aina dari My Syarikat dalam tutorial untuk masukkan butiran pekerja. Langkah pertama, untuk isikan butiran pekerja, anda perlu login dahulu akaun My Syarikat yang telah didaftar dan pastikan itu ialah akaun seorang HR. Klik button login, anda akan masuk ke ruangan My Syarikat dan di dalam akaun HR. Untuk masukkan butiran pekerja, klik sahaja button employee dan masukkan butiran pekerja di sini. Sistem My Syarikat ada dua cara untuk masukkan butiran pekerja. Pertama, dengan cara import user. Klik button import user, downloadkan template, masukkan bilangan user dan klik button OK. Sistem akan auto-generatekan ruangan untuk anda masukkan maklumat mereka. Pastikan di ruangan username diisi dengan huruf kecil. Password, first name, last name, email, role, designation, department, phone number, mobile phone dan juga fax jika ada. Save dahulu dan uploadkan sahaja fail tersebut di ruangan upload ini. Sistem akan auto-generatekan bilangan user yang telah dimasukkan. Cara kedua adalah untuk masukkan bilangan staff dengan cara satu persatu. Klik sahaja Add New User, isikan butiran yang diminta, di ruangan Access Detail, createkan mereka punya username, pastikan huruf kecil, password, repeat password, masukkan email yang aktif dan klik user role mereka. Seterusnya, klik button Save, automatic system akan sediakan berapa bilangan yang telah dimasukkan. Baik, itu sahaja dalam cara memasukkan butiran pekerja. Jika ada masalah, boleh terus kontak dengan customer service kami. Jumpa lagi di video akan datang.